Sambung daripada video kronologi sebelum ini, video hari ini adalah kita nak ceritakan mengenai kronologi kes saman fitnah ini lepas daripada plaintif memfailkan saman di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Untuk pengetahuan semua, proses mahkamah bermula dengan mediation tetapi pihak-pihak tidak dapat selesaikan di peringkat ini. Maka berlangsunglah proses trial atau pembicaraan. Mari saya kenalkan watak-watak yang terlibat. Bagi memudahkan, pihak yang mewakili plaintif kita tandakan sebagai PW dan defendant kita labelkan sebagai D. Pihak plaintif membawa seramai 12 orang saksi bagi memberi keterangan. PW1 iaitu Prof. Madya Dr. Afaris Abdul Razak Al-Hafiz iaitu plaintif untuk kes ini sendiri. PW2 Profesor Dr. Nik Ahmad Hisham Ismail iaitu Dekan Kuliah Pendidikan. PW3 Profesor Datuk Dr. Mizan iaitu Timbalan Rektor Bahagian Hal Ehwal Mahasiswa. PW4 ialah Nur Izzah Nadiah yang merupakan bekas pelajar plaintif, seorang ketua kelas semasa D19 belajar dalam kelas plaintif. PW5 iaitu Siti Hamsah Muhammad Yassin merupakan bekas pelajar plaintif yang datang dalam mesyuarat di Johor Bahru. PW6 iaitu CA merupakan bekas pelajar plaintif yang merupakan ketua kelas semasa D22 dan D23 belajar dalam kelas plaintif. PW7 Syariza Hassan merupakan bekas pengurus CTL semasa plaintif bertugas sebagai pengarah CTL. PW8 Yusof Zakaria iaitu pegawai tadbir di CTL ICCE yang dengar D2 kata plaintif ada hubungan dengan Puan S. PW9 adalah Asrufi Asmuri iaitu seorang pegawai tadbir ICCE yang diarahkan untuk tukar nama plaintif dalam jadual kelas berbayar. PW10 Dr. Muhammad Ridwan Abdullah, saksi Spina, pensyarah di Koed yang diminta untuk sama tanda tangan petisyen tapi menolak permintaan tersebut. PW11 adalah Raja Badrul Hisham Raja Ali, saksi Spina, merupakan penasihat undang-undang UIAM. PW12 adalah Puan S. Sinri, saksi Spina, bekas pelajar plaintif yang juga D24 bertukar pihak selepas kes ini bermula. PW13 Muhammad Syukri bin Abdul Hamid ialah saya sendiri. Untuk pengetahuan semua, sepanjang kes ini berjalan ada beberapa kali witness tampering ataupun gangguan terhadap saksi plaintif telah berlaku terhadap PW8 dan juga PW9. Laporan polis telah dibuat oleh PW9. Defendant untuk kes ini seperti yang saya kenalkan pada video sebelum ini iaitu defendant 1 hingga 18 ialah pensyarah dan 19 hingga 24 ialah pelajar. Dan menakjubkan bagi pihak defendant, tiada seorang saksi pun selain diri mereka sendiri. Adalah sangat aneh bagi orang yang tertuduh tidak membawa saksi bagi proses pembicaraan. Sedangkan di dalam kes saman fitnah, sepatutnya yang perlu dibuktikan apa yang diorang cakap tu benar adalah pihak defendant. Ini terbalik, pihak plaintif pula yang berhempas pulas membawa bukti dan saksi untuk menyangkal kebenaran kenyataan fitnah yang defendant keluarkan. Ketika proses saman ini masih berjalan, beberapa tindakan seakan membuli terhadap plaintif berlaku, termasuklah yang pertama, penukaran nama di dalam jadual kelas berbayar dan tidak diberi kelas langsung. Ini disaksikan oleh saya sendiri dan saya beri keterangan tentang perkara ini di dalam mahkamah. Dalam sistem CTL ICCE pada asalnya, nama plaintif diletakkan sebagai pensyarah namun kemudian digantikan dengan pensyarah yang lain. Selepas peristiwa ini, kelihatan plaintif langsung tidak diberi kelas hingga ke hari ini. Semasa trial, PW9 ada beri keterangan memang dia ada diberikan arahan oleh Dr. Suhaila untuk tukar nama pensyarah dalam jadual. Yang kedua, selepas defendant semua sign petition, D2 telah memburuk-burukkan plaintif dengan mengatakan kononnya plaintif suka pada Puan S dan kononnya disebabkan perasaan suka plaintif ini mendorong dirinya mengambil tindakan terhadap Fuad Rahyat. Kenyataan ini telah diberikan oleh PW8 di dalam mahkamah. Yang ketiga, pihak defendant membincangkan hal fitnah sama dengan orang yang tidak berkaitan dengan kes ini. Ini juga dibuktikan oleh saya di dalam mahkamah dengan melampirkan rakaman antara saya sendiri dan D18 iaitu Dr. Johdi. Dr. Johdi ini sebenarnya bekas supervisor master untuk plaintif. Semasa saya berbual dengan Dr. Johdi, antara benda yang dicakap ialah plaintif ini seorang yang bermasalah dan terdapat beberapa lagi tuhmahan fitnah yang lain terhadap plaintif. Itu antara tindakan seakan membuli terhadap plaintif yang dilakukan oleh pihak defendant. Dalam video mendatang, kita akan bincangkan bagaimana pihak plaintif membuktikan petisyen itu berunsur fitnah terhadapnya.